حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Laungan azan yang baru dikumandangkan tadi menandakan masuknya waktu solat fardu zuhur di wilayah kawasan Karwana di sini. Yang mana kawasan ini ialah kawasan penempatan sementara di atas pergunungan yang melibatkan mangsa-mangsa gempa bumi dan juga banjir dan juga lumpur likuifaksi daripada tanah Jono Oge yang pernah saya sampaikan sebelum ini. Yang mana kalau kita lihat di sebelah sana, hujung sana tu, ya, kawasan pokok yang tinggi tu, ya, itulah di antara kawasan-kawasan yang terlibat dengan lumpur. Dan sekarang ni mereka berlindung di atas gunung Karwana, yang mana mereka solat di sini. Mereka tinggal di kawasan-kawasan perkhemahan di sini. Dan tempat yang dilaungkan azan tadi adalah bekas tempat tangki air yang mereka jadikan sebagai musola sementara, ya, untuk mereka dirikan solat dan sebagainya. Kelihatan di hujung-hujung sana masih ada kawasan rumah yang selamat daripada gempa bumi. Dan dikatakan mereka ini lari lebih kurang 12 kilometer daripada kawasan rumah mereka yang asal. Inilah yang terjadi di kawasan yang terlibat dengan gempa dan juga lumpur likuifaksi yang melibatkan tanah yang bergerak, ya, bergerak sejauh 2 kilometer memusnahkan, menenggelamkan rumah-rumah mereka yang sebelum ini mereka diami. Ya, saya insya-Allah bersama dengan tim sukarelawan akan menyampaikan bantuan dari segi peralatan sekolah kepada anak-anak di sini setelah kita memberikan mereka bantuan makan, perubatan. InsyaAllah laporan akan diberikan dari semasa ke semasa dan kami akan terus menyampaikan semangat daripada tuan-tuan dan puan-puan kepada masyarakat yang terjejas di sini. Dan maksud keadaan sini ialah untuk menyampaikan bantuan pendidikan kepada mereka. Sekarang itu daripada saya, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Ustaz Rafi Zainal dari Karwana, Gunung Karwana, Sigi, Sulawesi Tengah, Indonesia.